Tapi kena ingat, dalam agama masing-masing ada menyatakan Tapi itulah, hanya Tuhan yang boleh menghukum dan juga kita ni menilai. sebagai manusia, bukan saya cakap bukan kita manusia, sebagai saya sendirilah. Kita suka tengok orang punya keburukan. Betul juga. Kita, Betul. kita lebih suka tengok keburukan Kita, daripada lebih kejayaan selesa orang. tengok keburukan, lebih selesa tengok kesilapan orang. Ya, Kenapa tuh? sebab mungkin Itu dari bisikan syaitan. mungkin dari diri. Baiklah, berjumpa lagi kita di episod yang baru. Iya. Episod yang tak tahu berapa lah. Di tahun 2022, kalau episod lalu kita cerita pasal Jangan pause. jangan pause. Perlukah kasih tengok kamu punya boyfriend girlfriend? Tapi untuk sebab dalam episod tu, kalau kamu dengar betul-betul ada satu yang kami sesama main bincang lah. Jadi kamu masih lagi bersama saya, host anda Jess, dan juga Man. di Cakap-Cakap Podcast. Kamu boleh follow Yup. kami di Instagram @cakapcakappodcast.sbh dan juga Facebook. Cakap-cakap podcast. Sekiranya kamu ada cerita ataupun idea yang kamu ingin kongsikan sama ada, kamu boleh DM kami di Instagram ataupun email terus kepada kami di cakapcakappodcast2020@gmail.com. Dan topik pada minggu ini ataupun episod ini adalah apa itu sebenarnya? kenapa yang viral selalunya benda Negatif. yang negatif. Iya. So, Maafkan saya, terlupa. Selalu macam, yalah, kalau kita tengok tren-tren sekarang di zaman social media ni, bertimbun-timbun. macam-macam boleh viral. Antaranya kalau kita tengok macam terbaru lah, yang baru-baru ni, tapi ini pun berita yang menyedihkan juga lah. Kalau seperti yang kamu tahu, pada tahun awal bulan Januari yang lalu, ada satu kes tikam di luar kawasan pusat hiburan di Penambang. Itu pun viral lah juga satu Sabah, di mana yang mangsa yang telah meninggal tu adalah kawan saya lah, dulu sama-sama pernah kerja. Takziah untuk family. Dan memang viral beberapa silap-silap, macam seminggu. In fact 1 bulan. Akhirnya itu suspek ditangkap juga dan telah kertas siasatan dibuka under 302 Kanun Kesiksaan, yang di mana maximum penalty boleh dihukum gantung sampai mati lah. Bagus lah, suruh kau jadi gangster kan. Tapi jadi, itu biar kita biar mahkamah yang tentukan lah. Yap, betul. Apa cerita semua tu. So tapi selain daripada kes-kes macam tu, banyak selalu kes-kes viral ni yang pasal pasangan. Ada juga yang tidak bawa lari duit. Apa lagi viral parking tidak betul. Double park viral. Ada lagi satu yang viral yang motor, yang Exia sama motor tu. Ingat ke tu? Nah, tu ada bah satu di Putatan kalau silap tu. Itu motor. Dia macam dia sudah bagi signal. Lepas tu Exia langgar saja, dia masuk saja. Oh, itu saya nampak. Itu dia tu sedang bergaduh lah. So, topik kita pada hari ini ialah kenapa selalu yang viral adalah benda-benda yang buruk. Ya. Oh, dan baru-baru ni semalam saya terbaca di Twitter dan saya nampak di TikTok, Mason Greenwood, pemain striker lupa pula kasih silent telefon kan. Pemain Manchester United. Dia macam ada kes kah? Rogol. Aduh. Ya, itu pun viral juga semalam. So, kalau betul lah dia, memang habislah career dia. Bye-bye lah dia punya career. So, itulah yang boleh dikatakan sedih jugalah untuk tahu. Sebab diorang ni, dia player yang muda. Lepas tu kenapa ni stuck ni? Lepas tu dia ada potensi untuk naik. Macam tu lah. So last dia terkait boleh terlibat dengan hal-hal macam ni lah. Hal-hal lain. Jadi bahayalah kan. Tapi apa yang topik kita melari dari topik.
Kenapa selalu yang viral ni yang buruk, benda yang buruk saja, yang baik tidak viral. Seperti contoh, kalau kita dengar balik episod yang lama, episod yang lalu, kita cerita pasal yang curang-curang selalu viral. Betul. Memang selalu viral lah kalau Tidak dinafikan lah. Tidak dinafikan. Tapi dalam satu kes curang, dalam cakaplah daripada let's say dalam satu bulan, kita ambil purata mungkin minimum 20 pasangan yang couple yang kahwin, kan? Ataupun sudah anniversary lah. Ada cakaplah 20 lah pasangan. Ya, sudah berjaya lah. Yang sudah berjaya. Tapi kenapa satu saja yang tidak berjaya saya, yang viral ni yang curang saja. Yang 20 tu semua yang bagus-bagus tidak viral. Kenapa? Apa sebab saya rasa bagi saya lah kan. Benda yang bagus-bagus ni sepatutnya viral. Supaya dia bagi satu macam mana cakap apa, dia bagi satu pendedahan yang bagus sama orang, supaya kau pun motivated, supaya kau ada rujukan yang baik. Dan ini rujukan yang semua benda-benda yang buruk. Tapi macam yang bagi saya lah kan, benda-benda yang negatif ni macam dia apa ni, dia rasa nampak yang kau ni kejahatan bah, yang benda yang jahat lah, contoh yang jahat. So dia akan cakap dengan pasangan dia, kau tengok ni jadi begini. Ada satu pengajaran lah. Tapi dia cuma mengajar daripada yang negatif tu saja. Kadang-kadang ada juga orang yang let's say lah, contoh lah macam ada satu perempuan kacau ni, dia punya boyfriend atau dia punya laki kan. Jadi benda tu tidak viral, tapi cara itu laki dia kasih solve itu problem. Macam dia bilang sepatutnya begini, ada plan A dia begini, plan B dia begini. Bila benda tu selesai, tidak pula viral. Adakah orang hanya akan berkongsi masalah dan kasih viral masalah berbanding sesuatu yang baik untuk rujukan bersama? Kita tidak tahu. Tapi memang pertama, ialah kalau benda-benda yang viral, yang benda-benda yang buruk, yang negatif ni, dia satu boleh dijadikan pengajaran. Kedua, dia menghukum yang bersalah ni lah. Tapi kena ingat, dalam agama masing-masing ada menyatakan tapi itulah, hanya Tuhan yang boleh menghukum dan juga kita menilai. Kita ni sebagai manusia, bukan saya cakap bukan manusia, sebagai saya sendirilah. Kita suka tengok orang punya keburukan. Betul juga. Betul. Kita lebih suka tengok keburukan daripada lebih kejayaan selesa orang. Tengok keburukan, lebih selesa tengok kesilapan orang. Ya. Kenapa tu? Sebab mungkin itu dari bisikan syaitan. Mungkin dari didikan kita sendirilah. Ya, mungkin juga environment lah. Itu salah satu dia, environment lah. Sebab kita selalu sibuk cari orang punya masalah aja, kesilapan. orang punya kebaikan kita tidak berapa tengok. In fact dalam dalam pekerjaan harian pun kan, kau mungkin saya rasa begitulah kali ya. Sebab kita kena trend dari zaman dulu lagi. Kalau di sekolah begitu, daripada kena kasih tahu orang hanya akan tegur apa yang kau punya salah saja. Maksud saya macam contoh lah, kau jawab satu soalan lah kan, matematik. Dia akan cari di mana salah kau saja. Yang betul dia tidak kisah. Ini okey. Tak sepatutnya dia sepatutnya polish lah. Okey. Kau tahu kenapa kau buat ni soalan betul? Sepatutnya kenapa dia betul? Sebab kau punya satu pengiraan kau, formula kau betul. Tapi dalam masa yang sama, cara kau kira tu dia begini. Tapi biarpun dia begini, ada lagi satu cara yang lebih kurang, yang lebih baik, dan result yang sama juga, dan lagi shortcut. Kita tidak ada pendedahan yang begitu. Tidak. Kau tahu kenapa? Inilah ni salah. Kenapa kau tidak salah? Itulah kau tidak belajar. Kau main game sih ya? Kau main game saja. Lepas tu kau tidak dengar betul-betul masa cigo di masa di dalam kelas. Itu yang pertama. Kedua, mungkin approach tu lah berbeza kan. Approach tu salah lah saya rasa. Kedua, apalagi dalam kerja. Tapi dalam kerja ialah kita faham juga. Ada juga lah kadang-kadang macam employee of the month. Kalau kau ni yang terbaik begitu. Jadi kira macam dia bagi kau motivasi untuk lebih bekerja lebih baik, bekerja lebih efisien begitu. Tapi most of the time kau akan hanya dinilai sebagai seorang, kau punya value sebagai pekerja ataupun pelajar akan dinilai daripada kesilapan yang kau buat.
Semakin banyak silap kau, semakin banyaklah negatif perspektif negatif terhadap kau punya diri. Betul. Ini mungkin dia bilang inilah nih dia bilang contoh inilah nih yang student ni tidak mau belajar. Inilah efek dah. Jangan kamu jadi macam saya. Jadi kau jadi contoh yang buruk. Jadi contoh. Terus viral. Sebab benda tu memang kita hidup dengan benda tu. Ya, kenapa kita hidup dengan benda tu? Kita sepatutnya kalau saya lah kan, bila kau buat macam tu, approach dia berbeza. Dia mendatangkan satu macam mana? Dia bilang, kau akan tanam dalam satu perasaan dalam diri kau macam saya membuat bagus-bagus pun jangan cakap sesudah kena cakap apa ni buruk, tidak bagus begini. Jadi dia bikin kau down. Tidak bikin down. Tidak sudah apa-apa. Sepatutnya ada cara yang lebih baik, ada cara yang lebih efektif untuk kau tegur orang-orang yang macam ni lah. Dan seperti yang kami cakap, kami ni bukan expert, tapi dalam masa yang sama kami tidak condemn lah mana-mana pekerjaan. Cuma itu berdasarkan pengalaman hidup kami. Itulah yang kami alami dan itulah yang kami lalui. Dan kalau kita tengok kan ada satu Prince, apa dia punya nama tu dia pun macam influencer, YouTuber begitu. Dia selalu buat macam YouTube-nya konten. Kau tengok dia bilang, ini perbezaan berapa abad yang lalu. Kau tengok kereta dulu begini. Dulu kereta yang pakai macam-macam lah, segala arang lah apa. Kau tengok sekarang kereta fast car, Lamborghini apa semua. Begitu juga dengan teknologi. Dulu typewriter, sekarang kita semua instant sudah. Di telefon pun boleh menaip sudah sekarang. Betul. Lepas itu boleh print. Yang dulu-dulu tidak boleh. Kalau dulu satu words yang kau salah, lari awal balik. Lepas tu apa lagi ni, tenaga elektrik. Kalau dulu lampu bulb macam-macam kena buat, itulah ini lampu pom lah apa. Last sekarang kau tengok pakai solar sudah, tidak perlu pakai elektrik lagi. Tapi education, pembelajaran di sekolah dari dulu kau tengok dia bilang masuk di classroom duduk dan sampai sekarang kan tidak ada perubahan apa-apa. Betul. Adakah kenapa macam mana? Okey, kita tengok macam ada beberapa negara lah kan. Kita bukan mau buat mana yang buruk mana yang baik, tapi kita buat satu perbandingan supaya kita boleh ada satu landasan ataupun rujukan. Kau tengok kalau macam contoh di sekolah di Malaysia lah. Kita didisiplinkan dengan masa belajar dari begini sampai begini. Itu satu. Lepas tu ada uniform. Lepas tu dengan beg berat apa semua. Bukan kita mau condemn, tapi masalah dia kalau kita tengok di negara-negara maju macam Jepun, di Finland, negara-negara maju lah. Di Finland dorang punya education system top 1 in the world, nombor 1 di dunia. Dorang punya sekolah paling maksimum 3 jam saja kau belajar di sekolah. Dan selepas tu tidaklah kau buat urusan kau lah, kau main di luar classroom. Tapi dorang punya education is the best system in the world. Itu pertama. Kedua, Jepun pun ada juga begitu. Di Jepun dia kasih biar tu budak-budak belajar dari kesilapan. Kau berlari lah macam mana puas hati kau pun di sekolah. Kalau kau jatuh dari situ baru kau tahu ini adalah satu kesilapan. Jadi kau tidak dia perbetulkan lah. Ya, kau akan fikir benda tu sendiri. Kau lebih mematangkan diri kau sendiri. So berbalik sama senario kita di Malaysia ni, seperti contoh dulu isu kasut warna hitam, lepas tu tidak lama tukar lagi balik pergi warna putih. Jadi bila begitu kau dipaksa untuk buat sesuatu yang kau tidak mau maksudnya kau mau pakai uniform apa semua. Mungkin itu salah satu cara untuk mendisiplinkan seseorang. Tapi bagi saya, kalau kau mau reach out ataupun kalau kau mau kasih keluar true potential seseorang tu kan, saya rasa lebih baik kalau kau bagi dia freedom. Ya, ada banyak cara lain lah. Kau tengok macam di US, berapa banyak sudah orang-orang yang berjaya di US. Dorang tidak payah pakai uniform. Tidak payah pakai uniform. Lepas tu masa belajar pun ada freedom dia sendiri. And then dorang pun ada macam mana dia ada self reward ada reward untuk tu sekolah. Ujung-ujung tahun ada prom night begitu. Bukan kita mau tukar itu budaya lama pergi budaya dorang pergi budaya kita, tidak. Tapi kita tengok dia punya perbezaan tu. Sistem dia yang kok tidak semua benda kau boleh kasih jadi negatif.
Tidak semua benda yang negatif ni bagus. Tidak juga semua benda yang positif ni ada impact yang baik. Baik. Tapi kebanyakannya impact yang positif, yang baik ni datangnya daripada yang positif lah. Jadi berbalik sama kita punya topik. Yang benda-benda yang benda-benda yang selalu viral adalah benda-benda yang negatif, bukan yang baik. Macam ada beberapa hari lepas saya tengok Facebook, saya ada nampak dua post hari yang berlainan. Dia kasih viral makanan. Makanan satu ayam ada giuk, satu ikan yang sudah lama, sudah macam tidak bagus lah. Dia kasih viral. Cuma dia tidak kasih tahu lah kedai mana. Tapi bagi saya kan, ada lebih baik kalau dia terus direct sama tu kedai. Sebab dia serve banyak makanan kan. Dia pun dalam 100 tu memang ada satu lah. Mesti ada mistake lah. Ya, ada mistake. So dia tidak perlulah kasih viral. Dia cuma perlu jumpa di kedai, kasih tahu bagus-bagus. Itu benda kan boleh selesai. Betul. Macam juga ada satu kes kita punya kawan di Tampar-Rudi dulu. Dia macam ada anjing ni abandon punya dog. Jadi kau sebagai seorang manusia kan, kau ada tu naluri. Terutamanya kalau kami di Sabah ni, tidak kira apa bangsa apa sekalipun dan juga agama, kami ni lebih macam mana? Kami tidak kisah sangat pasal binatang-binatang ni. Terutamanya anjing lah, anjing liar ni. Sebab dorang pun ada, ini binatang pun ada nyawa. So ini anjing ni kena buang lah. Jadi kena buang, jadi di kedai, jadi dekat sama dia kedai. So dia selalu kasih makan. So bila anjing ni memang begitulah. Kan, dia setia sifat lah. Setia. Jadi bila kau kasih makan, dia akan ingat sampai bila-bila. Jadi dia pergi duduk-duduk lah dekat tu kedai. Lepas tu kena kasih viral di Facebook. Banyak juga lah saya tengok. Mungkin tu orang bukan orang di sini lah kali. Tapi bila dia post begitu di sosial media, dia bukan dapat sokongan. Tapi dia dapat respon yang luar jangka dia. Negatif lah. Ya, orang bilang kenapa kau mau buat begitu? Tidak boleh direct terus pergi owner kah? Cakap terus pergi owner. Kan daripada kamu kasih viral, kau kasih rusak bisnis orang bah. Kalau kau ni sebagai ada satu sifat yang rendah diri dan sifat mau ada satu perubahan yang baik, kau boleh terus cakap sama tu owner pada dia. So berbalik senario yang dulu, mungkin dulu ini sistem, saya rasa sistem perlu diubah lah. Tapi ya susah juga. Tapi lah. Saya ada dalam bulan 12. Waktu tu top orang naik Kundasang. Saya menjual di area sana lah, yang area perjalanan mau pergi Kundasang. So ada satu grup dari Semenanjung lah. So bagi saya kalau orang Semenanjung ni dia lebih sensitif lah. Dia sensitif dengan binatang-binatang anjing ni. So waktu dia makan, ada anjing sebelah dia. Dia saya halau. Dia terus marah. Dia bilang, kenapa kau halau? Saya pun macam panik. Dia mengganggu lah, saya bilang. Dia pun binatang, dia pun ada perasaan mau makan, dia bilang. Dia ada rezeki dia sendiri. Dia tidak ganggu saya, dia bilang. Oh, begitu. Saya terus macam tidak kata-kata. Terpegun. Sebab saya jarang saya jumpa orang macam tu. Tapi ada di TikTok, ada beberapa orang, dia orang start sudah macam bagi makan sama anjing-anjing yang di luar. Dia sekolahkan saya terus. Terus kau pun, yang sedangkan kau di Sabah, yalah, sebab kenapa? Satu, kita di Sabah ni, kita telah kita punya harmoni ni tinggi bah. Jadi kita respect lah. Kita faham orang punya sensitivity, terutamanya yang rakan-rakan kita daripada Semenanjung. So itulah kita lebih menghormati dan faham supaya takut dorang tidak selesa lagi program macam tu. Tapi kalau bila itu dia buat respon macam tu, dia sudah respon begitu, maksudnya macam mana perkembangan cara dorang menerima benda-benda begini sudah satu tahap yang baik lah, kan? Jadi saya rasa semoga lebih banyak individu ataupun orang-orang rakan-rakan kita daripada sebelah ataupun luar daripada kawasan Sabah ni mula ada sifat yang begitulah. Sebab kalau kita mencerita pasal anjing liar ni, dia banyak tau. Dia skop dia terlalu panjang. So baru-baru hari tu saya ada dengar di radio. Dorang ni memang yang untuk begini-begini punya lah. Dorang ni NGO yang jaga hidupan liar ni. So
dia bilang anjing ni yang paling penting kau kena jaga kalau untuk mengelakkan ini anjing liar terus merebak adalah dia punya birth control ataupun apa ni reproduction dia balik. Sebab kalau kau dapat kontrol itu, kalau tidak ada dorong punya reproduction, tidak ada lagi dia orang beranak-beranak, akan kurang lah tu anjing di anjing liar macam tu. So bila fikir begitu kan betul juga, tapi dia punya proses tu bukan senang lah. Sebab satu, kau mau kena asingkan itu anjing yang betina, jantan. Bila kalau orang di luar sudah, freedom tu geng. Yeah. Susah je kau mau kontrol. Sebab dia buat parti tu. Ya, dorang buat parti, dorang masuk ahli politik. Dorang masuk parti politik, dorang buat politik, dorang ada persatuan dorang sendiri. Ya, persatuan anjing-anjing. Anjing, persatuan parti anjing-anjing Sabah. Anjing liar. So, dia panjang lah, dia banyak. Jadi sepatutnya berbalik sama topik kita, sepatutnya bagi kami lah kan, bagi saya juga, kita lebih sepatutnya kita lebih mengutamakan benda-benda ataupun isu-isu yang positif untuk viral berbanding yang negatif. Sebab kita kena tahu dan kita kena ingat, bukan kita sih yang tua-tua ni pakai social media. Terutamanya budak-budak zaman sekarang tahun 1 pun, in fact tadika pun ada sudah telefon. Betul. So dorang punya akses kepada social media tu sangat luas. Tapi jangan juga silap lah. Ada juga benda yang viral yang baik. Seperti contoh satulah macam Ustaz Ebit Leo. Dia memang viral. Tapi ada juga orang yang suka dengan dia. Ya, betul. Dia menunjukkan kebaikan. Satu sajalah. Kau buat apapun di dunia ni ada dua side. Yang baik dan buruk. Apapun kau buat di dunia ni, sama ada baik ataupun buruk, mesti akan ada the other side. Mesti ada yang menentang. Ya. Tapi apa yang kami mau tekankan di sini adalah lebih baik kita fokus sama benda-benda yang baik sahaja. Kita fokus tolong bantu ataupun viralkan benda-benda yang bagus-bagus sajalah. Sebab kita kena ingat pengguna sosial media zaman sekarang ni bukan setakat satu pihak saja, bukan setakat satu umur saja, bukan setakat satu golongan generasi saja. Dia semua generasi. Betul. So kalau kita terus macam mana? Kalau kita terus kasih viral benda-benda yang tidak baik dan jadi santapan pengguna sosial media khususnya yang muda-muda, itu akan mendatangkan masalah bukan hari ini, tapi 10 tahun akan datang. Betul. Ataupun masa hadapan lah. Jadi itulah kenapa kami buat ni topik hari ini, supaya kita fikir, kita buka, bagi kamu bawa fikiran untuk fikir benda ni supaya lebih mendalam. Dan saya rasa mungkin sampai di sini dulu kita kupas isu ini. Kita mungkin boleh tengoklah macam mana besok kah atau lusa kah. Kita akan sambung lagi. Keadaan mau hujan. Ya, keadaan hujan lagi pun kami ini studio di kampung-kampung saja podcast. Mandi nanti kami nanti sini. Mandi masalah lagi. Jadi apa-apa pun terima kasih kerana mendengar episod yang lalu dan juga episod yang ini. Jangan lupa untuk follow kami di Instagram @cakap-cakap podcast, dan begitu juga di Facebook Cakap-cakap podcast. Kalau kamu mau ada apa-apa soalan ataupun apa, kamu boleh follow kami di Instagram Siman Eji Azman ataupun saya Jas Joel Moriga. Dan juga kamu boleh email kamu punya cerita di cakap-cakap-podcast2020@gmail.com. Jadi sampai di sini dahulu. Kita jumpa di episod seterusnya. Terima kasih dan bye-bye. Bye.